Okey. Jangan kacau anak dia tu. Jom. Kenapa? Jalan-jalan. Ni kita daripada apa tadi? Kita daripada Bayu. Lestari Resort. Terpusing, terhujung. Ustaz tu lain. Okey. Ustaz tu kau lain. Kau layan anak dia. Yang babi ni dia tiga. Besar. Yang bawah tu anak angsa kot? Anak angsa. Haa, tengok. Haa, ni abang. Abang, emang hujung belum? Ah, lepas hujung. Okey. Hei, baik, bunda, bunda. Oh, jalan lagi ni dah. Oh, ni. Ini dah siap dia tengah aku. Hospital, hospital. Tapi sebab PKP, dia tergendala. Ni sebenggalan hospital. Jatuh.
Assalamualaikum. Ini masjid. Surah ke masjid. Masjid lah. Masjid belum besar. Okay. No lagi. Next. Oh.